Macam guys, saya Nasha Hill. So welcome back to my channel. Untuk video hari ini, saya akan buat this simple glam look untuk hari raya. So actually saya ada banyak macam rancangan saya nak buat, tapi macam masa nak rekod tu macam tak ada. Yelah, sebenarnya terawih lagi, cuma macam tak tahu nak rekod time bila. So macam agak kabut juga lah kisah. Tapi dan buat satu makeup tutorial jadilah lah. So this is my simple glam makeup look. Simple glam makeup look. So ini yang macam Sarah selalu buat dulu lah kan. Macam apa? Ni macam ni lofa punya makeup. Kalau hampa ada perasan dulu, kalau hampa follow Sarah pada dulu sebelum Sarah delete semua video tu, okay, Sarah ada macam apa? Buat satu makeup look untuk ni lofa. And dia punya step sama je. Waktu tu Sarah pergi belajar makeup dengan Najib Azami. So macam cara dia makeup tu sangat simple. So macam Sarah recreate balik benda tu. So jadilah macam ni. Okay. So tanpa buang-buang masa je lah kita start video kita ni. Aku pun dah tak larat dan nak cakap apa. So ya, yeah, bye. Thank you.
final look dia sangat simple. Hampa boleh recreate je, hampa boleh cari barang ni dekat Watson, dekat Guardian. Sekarang ni mereka tengah buat promotion, hampa boleh je pergi cari, memang akan dapat punya. So untuk glitter je lah, kalau untuk glitter tu hampa boleh cari kat online, ataupun hampa ada kan, hampa tak tahu cara nak guna, hampa boleh je buat macam ni. So yang ni Sarah beli yang peri-peri punya, tapi Sarah tak pakai yang peri-peri, Sarah pakai yang steel lah, sebab Sarah selalu guna yang steel lah kalau buat video, kalau buat look ni. Okay, so sebab Sarah tak tahu dia akan trend out macam mana kalau pakai yang lagi dua. Tapi tak apalah, biar je lah. So I think that's it for today. And jangan lupa tekan button subscribe, like, and jangan lupa share video ni. And okay, selamat Hari Raya Aidilfitri, maaf Zahir dan Batin. Okay, so see you in next video. So okay, bye bye. Assalamualaikum.